Perlawanan akhir Cup Elephant Warrior menentang Kemaman Bayu. Mulakan dengan perlawanan akhir kategori Fog antara pasukan Bukah Rugby menentang Mehmet RC. Pasukan Mehmet RC dengan jersi biru merah di bawah kendalian Muhammad Nur Syafiq Syarudin. Menurunkan Syahirul Fazlan Arif, Nizar Hakim Naziri, Aiman Hazimi Yusaini, Adam Haikal Zamri, Alif Nakyu Azman, Amar Azman, Adam Arif Zulkifli, Hamzi Kamaruzaman, Hakimi Umar Rosdi, Syair Aziz Sabarudin, Danish Afiq bin Osman dan juga Muhammad Ikhwan Ainul Razi bin Amran. Menentang pasukan Mukah Rugby di bawah kendalian Cik Muhammad Akiuddin Adli bin Rabu dan juga Azizul Aziz. Menurunkan Ikmal Hisham Muhammad, Ulfan Mukarram Abdullah, Syazwan Muhammad Sufian, Nakiuddin Syahrul Fajar, Abang Akil Nukman, Abang Zainurin, Muhammad Hairul Hazrin alias Khalil Kusairi, Ahmad Sofwan bin Muhammad Zalani, Danish Rafikin Abdul Qayyum, George Umid, Ahmad Fikri Yusof Sayuti dan juga Kerry Arwid bin Sahrin. Go. Jam. Terima kasih doa. Yeah.
mula garang muka rugby. 7-0 meninggalkan MRC di awal-awal babak separuh masa pertama perlawanan Final Four ini. Drum down milik pasukan MSRC. Terus hantas bola dikeluarkan. Serangan cuba dilakukan oleh MSRC. Advantage untuk Muka holding the ball. Terus try kedua untuk pasukan Muka Rugby.
Terus cari ruang kosong di bahagian tengah. Bijak main member RC ini untuk cubaan mencari peluang untuk mendapatkan mata. Terus ditangkap lebihi garis satuan pasukan. Baik gerakan dia bermain ini. Masih lagi Mukah Rugby mencari-cari ruang. Mendominasi lawanan Final Four ini. Nentang Mehmet RC daripada KKTM Ledang. Mukah Rugby mencari lagi ruang namun tangkap knock on. Kembali menarik nafas lega para pemain Mehmet RC. Atas kesalahan sendiri yang dilakukan oleh pemain jersi 20 pasukan Mukah Rugby. Muhammad Hairul Hazrin alias scrum down milik Mehmet RC. Gunakan taktikal baru masukkan main-main baru di bahagian forward untuk dua pasukan. Forward pass sudah pun kosong sebenarnya rakan beliau. Agak lambat mencari rakan. Untuk sekali lagi scrum down kelebihan milik pasukan Mehmet RC. Pasukan forward tu besar. Mencari scrum sebenarnya pasukan Mehmet RC.
Tempat perlawanan dan kemenangan dan milik Mukah Rugby. Menang 14 tanpa balas